bikin harian pagi. Nanti tengok tajuk eh. Pagi ni kita ada request daripada Botak dengan Mina. Dia nak mihun goreng. Ah, dah beli kan. Dia nak mihun goreng. Semalam beli dua, Udin satu, saya satu. Tengah makan nyau-nyau. Bagi fish chips dia dah makan tapi tak habis. Bagi mihun dia nak makan mihun. Okey, kita jumpa dekat jeti dah. Oh, Mina. Black. Eh. Ah, nak makan fish chips ke nak makan mihun lah kejap. Nak makan fish chips ke nak makan mihun macam ni. Eh. Alah sayang. Ah, sini weh. Ah, nak makan mihun. Sini makan. Dia nak makan mihun. Semalam dapat tahu. Makan ni. Alah sian dia sayang. Makan mihun tau. Hei Mina, Mina. Makan. Makan ni. Alah. Ni ada anak Mina kat dalam store tu. Ada dua ekor. Makan. Kelakarlah Mina. Gemuk mana gemuk? Gemuk tidur mana tak tahu ni. Makan eh. Mina makan mihun. Mina dengan Black makan mihun. Ikan. Atau bergerak-gerak. Ikan. Dengan baju tipi hatch-nya. Tapah ke apa, Din? Tapah cepel. Okey. Tapah yang comel-comel ni kita orang panggil tapah cepel. Rezeki jangan ditolak. Musuh jangan dicari. Yep. Dah nampak ekor ni cantik kuning diraja. Alhamdulillah. Okey, petanda baik itu, petanda baik. Cantik padu mantap. Kasih buka mata kail, petangkang dah senang. Alhamdulillah ada rezeki. Bibir manis. Nak kena, nak buka dia memang payah sikit. Kalau kena bibir mana macam tu dia cakap. Padu mantap, manis. Macam ada seko lagi. Tu dia. Tempat semalam tuan-tuan. Dia punya benam lawa. Tak tahu betul. Tapak tu keluarkan dulu Din. Jangan kau buang sekarang Din.
Benam-benam yang macam tu kita nak. Ah, tu steam. Ah, penduga-penduga ikan macam ni yang kita nak. Ah. Huh, berlipat-lipat. Eh, dah nak lepas. Alhamdulillah. Ya Allahu Akbar. Telahan kita betul tapal apa. Ah. Yes, padu mantap. Udin muat tengah buka tapal padu mantap. Tuan-tuan, alhamdulillah. Manis. Ah, kita nak kasih repair kejap tali tu nampak. Ah, itu tanda dia bergulung-gulung tu. Ah, maksudnya kawasan air cantik, tenang. Ah, okey, kita check lagi mana yang ada berkilat perlu Udin kena matahari. Toman bunga. Oh. Toman bunga, toman bunga. Ah, buah sudah nyauk hari ni. Tali tu dah bergulung. Toman bunga. Wow, dia punya benam tak boleh tahan. Yeah, oh, lawa warna dia. Apa digulung oh? Perut gunting. Ah, apa dia sulam? Ah, Oman bunga, cantik punya. Ah, ini antara keadaan yang kita tak mahu. Air besar, tengok kat mana kelinya. Ah, macam mana ikan nak makan. Ah, tergantung kelinya. Ah, kenapa? Sebab ampai tenggelam. Habis dililitnya. Kasih potong sama dia. Apa yang ada ni? Ikan. Ya, yeah, macam ikan. Ha, ah, ting ting ting. Ni dapat yang dapat malam tadi ya, tuan-tuan. Ha, ah, macam mana ikan? Kita tengok. Ah, kau jangan main tenung-tenung, Tin. Ha, ah, Udin dah main tenung-tenung. Ha, ah, Toman tutup ikan dulu. Macam tak usah. Macam tak usah, dia dah lari. Jadilah. Oh, bini dia kan. Marah dia, Din. Op, ah, tu yang best tu. Yes, tapah lagi. Alhamdulillah. Meriah, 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 meriah. Telan lah. Telan, padu mantap. Macam ada seekor lagi, bang. Kita macam ada seekor lagi ikan. Macam ada satu lagi ikan. Ha, padu mantap, padu manis. Ha, tak tahulah besar ke kecil ni. Tapi macam kumpulan yang sebaya pun. Tapi dia punya tekan-tekan macam... Boleh tahan. Ha, boleh tahan. Tengok. Tengok muka dia, Din. Oh, ini ada saiz sikit. Alhamdulillah. Itu yang kita nak tu, tuan-tuan, kalau naju. Feel dia datang kat situ, kat tarik-tarik tu. Kasih tengok. Marah dia. Okay, kita sauk. Sauk, Din. Adik-beradik dia dah tunggu dalam fiber ni. Yes. Kita tak boleh tarik terus, ya. Bahaya. Alhamdulillah. Yeah. Ya, lambatkan ikan ada hari ni. Tapa dah mengamuk. Manis.